Awe-awe. Iyo. No nasi goreng Pattaya so? Nasi goreng Pattaya. Iyo. Ah, boleh. Amaris. Okey, mula-mula sekali untuk nasi goreng Pattaya kita bubuh nasi semaku untuk sore makan. Kemudian kita masuk ke carrot, sedikit carrot. Kalau kubis sikit dengan lobok eh. Apa tu kita perasa dia ringan. Kita perasa dia ringan satu sudu sos tirai. Sedikit kecap sotong. Kecap sotong sorwo. Apa tu kecap golden mountain sorwo. Lepas tu semput lada putih sikit. Lepas tu kita perasa dia dengan sedikit chicken stock. Lepas tu sedikit gula. Lepas tu sedikit garam. Okey, itu sahaja. Okey, hari ni kita goreng nasi menggunakan koli ni. Koli ni apa boleh beli dalam TikTok shop. Kita tengok. Ya kata koli tak melekat eh. Kita tengok ah melekat atau tak melekat. Ni kita masukkan minyak dulu sikit. Masuk sedikit minyak. Kemudian kita katok. Kita katok bawang putih 2 butir. Kita ambil pecak puak balik ni. Kita cak puak yang tu. Itu kita tumis kejap. Lepas tumis tu lepas tu kita masuk isi air eh. Kita masuk isi air. Masuk isi air kita pecah ke telur sebutir. Lepas pecah telur tu kita kacar. Lepas tu kita masuk nasi kita perasa tadi. Cak puak. Lepas cak puak tu kocok lagi ya. Apa gue tak rasa mana guna koli ni kocok. Seterah. Guna koli ni pun boleh kocok guys. Hok mana peminat dengan koli ni. Boleh sekian bit kuning bawah. Dia memang tidak melekat. Nak bet lah. Awak katok tu tak lala. Kena ada dah. Awak katok tak lala. Tapi jangan katak juga pasal buyuk koli baru eh saya lagi ah. Katak dia slow gitu ah. Lepas tu beres tu. Masuk tu. Lepas masuk kan. Okay, untuk kita balut nasi goreng Pattaya ni kita kena ada telur 2 butir. Telur ni kena bakar 2 butir dah. Kita kacar tinggal sebati. Kemudian kita akan letak sedikit minyak eh. Kita letak sedikit minyak. Minyak ni sikit lah. Buat rasa-rasa ya minyak. Kita perata gitu. Kemudian kita akan tuai telur ni. Rata dia. Bagi dia rata. Kita tengok kuali ni melekat ke tak melekat. Dia kata kuali ni tidak melekat. Jom kita terah cuba test. Kita ambil nasi tadi kita pun cak puak buah dia ni. Cak pinggir angin so. Lepas tu kita terah balik. Kita tengok melekat ke tak melekat. Tak melekat guys. Tak melekat guys. So mana-mana nak berminat dengan koli ni boleh beli tekebek pun ni bawah.
apabila keju tu tadi kita cuba teratas dua, kita letak gitu, lepas tu kita pun lemak balik gitu. Ha, dia akan jadi pataya lah. Okey, nasi goreng pataya siap. So, yang mana berminat dengan koli ni, dengan koli ni, boleh tekan beg kuning bawah dah. Kita kita buat uji kaji menggunakan koli ni tidak melekat. Okey, lulu. Hamari.